Before you watching this video, don't forget to hit the button like, subscribe my channel and on bell notification so as not you miss my new video. Enjoy. Hi guys, welcome back to my channel. Okay. This video I will challenge eat Daibak ghost pepper cheese. Okay, ini dia guys. Korang boleh nampak tak? Ini saya order dekat Foo Panda. Ini saya pun ada juga order minuman seperti Wanda Coffee. Okay, order dekat Foo Panda juga. Okay, let's eat. Jom kita makan. Okay, tunggu sebentar. 1, 2, 3. Okay, ini dia guys. Mi yang telah direbus. Okay, mi kenyal ni dah lembut lah. Okay, warna hitam guys. Main. Okay, ini dia air warna kopi yang telah dituang dalam cawan. Okay, throw sekali. Throw sekali. Okay, ini dia sos ghost pepper. Okay guys, dengan dia punya serbuk cheese. Nampak guys. Okay, jom kita tuang. Sebelum tu mana gunting eh? Kita gunting dulu dia punya sos. Ini dia serbuk cheese dia. Okay, ini okay, gunting. Gunting aja. Tuangkan perancak ni. Bau je. Bau ni tak puas sangat ah. Perancak cheese nampak tak guys? Ah, warna orange gitu. Kita tuangkan yang ni. Nampak tak guys? Uish. Kita kacaukan dia. Oh, bau je. Serbuk cheese campur dengan sos ghost pepper. Oh, memang padu lah geng. Kacau je. Sebenarnya agak boleh habis ke ni eh. Sebenarnya boleh ni, boleh habis ni. I can do it. Okay, ini dia. Ya, macam ada yang tertinggal lagi satu. Apa yang dia? Tak ada telur kat sini. Sekejap eh, tu saya masak. Okay, ni. Ini dia guys, telur mata guys. Nampak tak guys? Kita letak tengah-tengah sini. Okay guys, kita makan. Nah, ini dia. Kat dulu lah. Tunggu risau tu. Okay, let's eat. Don't afraid. Okay, habis pedas. Tu punya pedas dah rasa dah. Dah masuk dah. Baru makan dah pedas. Pedas tak? Tapi sedap. Baik. Hello. Pedas tak? It's very spicy. Baru makan sikit dah perpelu dah. Dah keluar perpelu. Okay, makan. Jangan puasa, kita kena habiskan. Makan. Thank you.
Mira dah. Ya macam ni. Saya baru makan. Dah sepedas dah kat mulut saya ni. Habis tinggal telur mata je. Pedas. Very spicy. Berpedu dah. Challenge dah berhasil. Saya telah habiskan semua je mi ghost pepper cheese. Kita tunggu. Kita tunggu berapa minit? 3 minit lah. 3 minit lah. Bermula sekarang. Till I get up, time is barely on our side. A few minutes later. Okay guys, dah 3 minit dah. Okay, pinggan ni kita akan tepikan dulu. Okay, jom kita minum. Let's drink. Bos, lega rasa guys. Oh, pepeluh-peluh. Mulut merah dah. Bibir dah merah. Aduh. Korang boleh cuba. Okay, boleh order je kat Fumanda atau pergi kedai 7-Eleven ke. Murah je harga mi ghost pepper ni. Ni harga dia RM5.80 je. Tapi yang kepada sesiapa yang tak boleh makan pedas, jangan cuba try. Oh, pedas tu. Tak boleh nak cakap. That's all guys. Thank you for watching this video. Don't forget to hit button like and subscribe my channel. Share my channel the most. And don't forget on bell notification so as not you miss my new video. See you next video guys. Jumpa lagi video akan datang. Bye. Peace.